19 February. Second day, Tini, second day, Bolte, me and Jay, Jim, Solitan, second day. Okay, Tao Fungo, Sukhisha, Sartan, like me, Mia Hortang, Mijaning, what has you worked like this? Okay, Mubarak, Tamasalia, Tajuk Bubar, Glazer, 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 Tamasalia, Tajuk Bubar, Glazer
And bakay this March no last niyang actually kaya scroll kay tong puro numa siya ba? Ganon ni pen card na roto tinong katang kay tonan usong kang kaya kaya. Tapos kaya pa na link kay na di. Wala kaya niyang kay 10,000. 10,000 na ko. Wala kaya niyang 10,000 lang lang ito na. Tao kay 500 na ko. Tao kay at least 500 charge ba niyo kaya man ang ukla kaya ni 500 charge na ka. Ani kay last year kay kada. Aman sa siyang kaya free tong masay. For time rito ko ganon final day jaso dati man sa niya ni Simita amza ninga siro gari ni mileage manli ya 8.17 tangju asingo 9.3 tong one ning tingi thian le ya aw hai nge tini ni bo video bo hain lang nai tini worship bro tonga na kisa misa angke ni worship of final rock bro no chang kisa sam chari ra na association program ni bage yamon bage nom teplok Blok sung kaginya pagi nok ni pelang. Kamu nak kicar di sini? Orang mau kicar ni bagi kisah demand kayo sini committee members nok. Kamu kay, ke, aman sini presiden pagi na, SNBSB ni. Ke, pagi ni sung. Hey, kay, yang tahu siapa? Hey. Tahu kay? Kebeng kay. Acha. Kacung kita pasang kay. Kebeng kay. Ke. Amat sendiri ni, amat kiri, cakap ni, songgai. Ah. Jadi, arah sendiri kau mah ingredients rok tu. Ah. Ya, mungkin bagai mah am sotak. Acha. Amat sendiri lagi tu, mereka. Jadi, meeting of hanya si klasik liru ni bagai. Acha. Cakap ni bagai. Jadi, Hazuri. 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 Amat tau mah kiri orang. Acha. Kau piyas boran ay mah kiri. Acha, acha, acha. Gemosa dah, gemosa dah. Gemosa, kisi cakap. Oh, dia hancur kerop. Ini sumber ke? Ini sumber ni dia. Awak dah pernah lima. Eh, mau makin bagai ceri, boleh kita mah? Gemosa tu yang ni siapa? Tang bagi kikla gemosa tabu. Kuila, orang tengah naik. Tahu ni? Acha. No, hai, kesan naik. Acha. Kampur eh, kesan kena. Oh, oh. Hmm, beri ceri, beri naik, beri cerita. Dia pun jenis serasa sekarang anak jara. Hehehe. Wah, kamu kerjain kamu. Kacau. Oh, okay. Nunggu ni na, mana itu tadi kita zakat dah tunggu apa? Bistor bani na kamera. Mana telan macam mana sih? Mana suka? Telan macam mana sih? Ah, asis tu kita pun sungguh kita buat kotor-kotor mang ni payah tempat je. Tanpa bagai. Ini ni kita biang kang tunggu ano? Mesti kita mungkin pati. Neng tahu saya pegi na apa je, apa je. Sabla asih sabla. Tamne. Dongna, mana ini ko bagu atau mungkin tak payah orang sajung. Wah. Aku kok sih mesti bayar konsen. Sabu sabo. Anu sabu, bingkumi sabu. Nono sabo. Aku sekarang ni halang ni ramah sama cilek ni ramah sama biar ni hanya ni tu nama. Aku sabu sabo, sabu ni anu sabo kita mampu. Nono sabo. Anu sabo. Kang, tu dulu. Pajak tu mana baru kaham. Pajak tu. Kang, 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 tuan cali ya. Kang, saya mesti ni kerengno. Pah. Pah, aku kepaya kau na. Pah, nama kah. Hamai, hangi tu naya ko. Naya, itu tini kaya salah. Hamai cakap kaya mana phone kita kisah. Kaya mana phone kita. Botrisa nukangai. Hah? Botrisa nukangai. Nukai nukai tu, itu salah. Hamai cakap aje. Dal, mungkin engkau century. Umur tahu. Khas ke nimas ke sapi gay. Ah. Mungkin ni bagai. Bini busli nak kipu nai. Busli kipu gay. Lo je bukur bahan sini. Iko. Busli kau kisah. Umur no. Mungkin tengah di sana. Acha acha. Hamai. Acha.
Bye bye.